الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. InsyaAllah tuan-tuan, sila buka pada muka surat 269 surah yang baru, ataupun kita dah masuk kepada surah yang baru, iaitu surah An-Nahl pada ayat 15. Baik, saya akan bacakan dan kita akan tengok terjemahannya dan sedikit ulasan tafsir daripada Al-Fadhil Ustaz Datuk Seri Tuan Ibrahim Tuan Man, insyaAllah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وأنهارا وسبلا لعلكم تهتدون. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah An-Nahl ayat yang ke-15, dan ia mengadakan di bumi gunung-gunung yang menetapnya supaya ia tidak menghayun-hayun kamu, dan ia mengadakan sungai-sungai serta jalan-jalan lalu lalang supaya kamu dapat sampai ke matlamat yang kamu tuju. Wa alamat wa bin najmi hum yahtadun. Dan ia mengadakan tanda-tanda panduan jalan, dan dengan bintang-bintang pada waktu malam mereka dapat mengetahui arah yang hendak dituju. Afaman yakhluqu kaman la yakhluq, afala tadhakkarun. Kalau sudah demikian, adakah Allah yang menciptakan semuanya itu sama seperti makhluk-makhluk yang tidak menciptakan sesuatu? Maka patutlah kamu lalai sehingga kamu tidak mahu beringat serta memikirkannya. Tuhsuha. Innallaha laghafurur rahim. Dan jika kamu menghitung nikmat Allah yang dilimpahkannya kepada kamu, tiadalah kamu akan dapat menghitungnya satu persatu pun. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala Maha Pengampun lagi Maha Mengasihani. Wallahu ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linun. Dan Allah jugalah mengetahui apa yang kamu sembunyikan dan apa yang kamu zahirkan. Walladzina yad'una min dunillahi la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun. Dan makhluk-makhluk yang mereka sembah selain daripada Allah itu tidak dapat menciptakan sesuatu pun, bahkan mereka lah yang diciptakan. Amwatun ghairu ahya' wa ma yash'uruna ayyana yub'atsun. Makhluk-makhluk itu tetap akan mati, bukanlah kekal hidup, dan mereka tidak mengetahui bilakah masing-masing akan dibangkitkan, yakni menerima balasan.
ilahukum ilahun wahid فالذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم منكرة وهم مستكبرون Tuhan kamu yang berhak disembah ialah Tuhan yang satu, yakni yang Maha Esa. Oleh itu, orang-orang yang tidak beriman kepada hari akhirat, hati mereka ingkar dan sikap zahir mereka sombong takabbur, menentang akan kebenaran. La jarama anna Allah ya'lamu ma La jarama anna Allah ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Innahu la yuhibbul mustakbirin. Sebenarnya bahawa Allah mengetahui akan apa yang mereka sembunyikan dan apa yang mereka zahirkan. Sesungguhnya ia tidak suka kepada orang-orang yang sombong takabbur. Wa idza qila lahum madza anzala rabbukum qalu asatirul awwalin. Dan apabila dikatakan kepada mereka, apakah yang diturunkan oleh Tuhan kamu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mereka menjawab, cerita-cerita dongeng orang-orang dahulu kala. Liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyamati wa min awzaril ladzina yudillunahum ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم ألا ساء ما يزرون. Mereka dibiarkan menuduh dengan yang demikian, supaya mereka memikul dosa-dosa mereka dengan sepenuhnya pada hari kiamat, dan juga memikul sebahagian dari dosa orang-orang yang mereka sesatkan dengan tidak berdasarkan pengetahuan yang benar. Sesungguhnya amatlah buruk dosa-dosa yang mereka lakukan itu. Qad makara alladhina min qablihim fa'atallahu bunyanahum minal qawa'id من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم وأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون. Sebenarnya orang-orang yang terdahulu dari mereka telah menjalankan rancangan jahat terhadap agama Allah dan Rasul-Rasulnya. Maka Allah binasakan bangunan rancangan jahat mereka dari asas-asasnya. Lalu bumbung bangunan itu jatuh menimpa ke atas mereka, dan mereka pula didatangi azab kebinasaan dari arah yang mereka tidak menyedarinya. Wallahu a'lam. Baik, sama-sama kita dengarkan tafsiran insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ayat yang sambungan pada ayat semalam. Semalam Allah Ta'ala cerita tentang bagaimana Allah jadikan lautan, di mana manusia boleh bergerak, boleh beredar. Allah datangkan angin, menggerakkan, dan semua rezeki-rezeki di lautan. Ayat berikutnya Allah Ta'ala sebut, wa alqa fil ardi rawasi'an tamida bikum. Allah Ta'ala jadikan bumi ni gunung ganang. Mula-mula Allah jadikan bumi ni dia tak ada gunung, dia tak ada bukit, ya, dia licin. Pada waktu itu bumi ni tak stabil, bergoyang, ya. Lalu Allah Ta'ala alqa fil ardi rawasi'an, Allah datangkan, Allah ciptakan, ya, bukit-bukit gunung ganang, antamida bikum, supaya kamu tidak terhuyang. Bila bumi ni bergerak tak stabil, kita duduk atas dia pun jadi tak stabil, ya. Lalu Allah Ta'ala jadikan gunung-gunung tu. Apa tujuannya? Tujuan untuk manusia, supaya manusia, ya, hidup tidak terhuyang, ya. Jadi Allah jadikan gunung, bukit-bukit itu ialah untuk menstabilkan permukaan muka bumi, ya. Jadi wa anhara, dan Allah jadikan, lepas itu Allah datangkan sungai-sungai. Wasubula. Ayat ni menarik sebab lepas Allah sebut sungai, Allah sebut jalan. Di mana, ya, sebahagian hidup manusia ni jalan dia ialah sungai. Ya, sungai-sungai tu jadi laluan. Dulu-dulunya semua bangunan-bangunan bandar tu tepi sungai, ya, dan jadikan sungai tu sebagai jalan-jalan, ya, tempat manusia lalu. La'allakum tahtadun, mudah-mudahan kamu dapat sampai ke apa yang kita nak. Ya, bukan mudah nak bergerak melainkan dengan berjalan kaki. Bila Allah jadikan sungai, maka sungai itu memudahkan manusia sampai tempat yang dia dituju, ya. Kemudian Allah sebut wa alamatin, ya, dan Allah jadikan pula tanda-tanda panduan, ya. Bukan Allah saja buat, dia buat letak tanda pula, tanda tu wa bin najmi. Lepas Allah sebut tanda, Allah sebut bintang, di mana bintang ni salah satu tanda. Orang zaman dulu dia belayar di padang pasir ke di lautan, panduan ni bintang, ya. Bintang ini nak pergi mana, dia tak ada kompas macam sekarang. Maka bintang-bintang tu sebagai panduan. Dan bukan saja panduan perjalanan, panduan hidup pun, ya. Kalau kita belajar ilmu astronomi, ya, maka kita akan tahu bahawa bintang-bintang tu ada tanda-tanda di sendiri, ya. Kemunculan bintang-bintang tu hum yahtadun, ya. Sebab tu alamat pada bintang ni banyak. Tapi sayangnya kadang-kadang manusia duk reka-reka cerita yang bukan-bukan, ya, ramalan-ramalan pada bintang, orang ni lahir bulan ni begini, ya. Itu mengarut, ya. Itu, ya, sifat nujum, berdasarkan bintang-bintang, betul-betul, ya. Tapi bintang jadi panduan kita nak bergerak ke mana dan nak berjalan ke mana sebagainya. Faman yakhluqu man la yukhlaq. Allah tanya, apakah sama, ya, sesuatu yang diciptakan? Allah menciptakan makhluk, berbagai-bagai ciptaan. Sama tak dengan patung berhala yang mereka sembah, yang langsung tidak boleh menciptakan? Ini makna tentu tak sama, ya. Berhala tu sendiri diciptakan, orang buat dia, buah tangan, buah mata, buah kaki. Apakah sama dengan Allah yang menciptakan? Tentu jawapan tidak sama. Apalah tazakkarun, kamu tak fikir ke, ya? Kenapa tak guna akal, ya? Kita buat berhala, manusia buat berhala, buah kaki, tangan, buah muka, tiba-tiba sembah sebagai Tuhan, ya. Dia kata bukan Tuhan, tapi menyampaikan. Dia kata macam postman lah berhala ni, ya. Dalam Quran Allah sebut bahawa dia bukan ni sembah sebagai Tuhan, ya, tapi dia kata untuk mendekatkan, liqarribuna ilallahi zulfa, ya, supaya kami rasa dekat dengan Tuhan. Sebab Tuhan tu tak nampak, maka dibuatlah sesuatu supaya rasa dekat dengan Tuhan, ya. Tapi benda tu makhluk, ya, yang tak boleh bertindak apa-apa, tak boleh beri apa-apa, dan tak boleh bergerak pun, sebab dia makhluk. Allah tanya, apakah Allah yang menciptakan seluruh makhluk sama dengan makhluk yang disembah, ya, yang langsung tak boleh buat apa-apa? Apalah tazakkarun, kamu tak fikir ke, ya? Ni dalam bab urusan-urusan agama, boleh tak kita fikir? Boleh fikir, kerana Allah suruh kita fikir. Wa in ta'udu ni'matallahi la tusuha. Setelah Allah sebut nikmat lautan, nikmat makan laut, nikmat gunung ganang kita boleh hidup, nikmat segala benda tu, termasuklah lautan, bintang sebagainya, ya, maka datang ayat, kalau kamu nak hitung nikmat Allah, berarti kalau Allah nak senaraikan nikmat satu-satu untuk kita fikir, kamu tidak akan, ya, dapat menghitungnya. Nikmat paling mudah sikit, nikmat boleh berkelip ni,
Nikmat boleh duduk ni, tuan-tuan nak bayar berapa ribu ni, nikmat boleh duduk ni. Ada beribu manusia tak boleh duduk. Ya. Padahal punggung ada, tulang belakang ada, tapi tak boleh duduk, lembik. Ya. Nikmat boleh gerak jari ni, berapa nak bayar? Ya. Jadi kalau kamu hitung satu-satu nikmat Allah, memang kamu tidak akan terhitung. Innallaha ghafur, innallaha laghafur rahim. Tapi Allah Taala Maha Pengampun. Ayat ini dikaitkan dengan nikmat. Sepatut apa dia? Sepatutnya setiap nikmat yang kita terima, kita bersyukur pada Allah. Nikmat boleh berkelip, nikmat boleh gerak jari, nikmat boleh duduk, nikmat boleh tengok, nikmat boleh dengar. Setiap nikmat itu kalau nak bayar, tak mampu kita nak bayar. Dan setiap nikmat tu sepatut kita bersyukur. Ya Allah, terima kasih kerana kamu bagi mata aku yang boleh tengok. Ya Allah, terima kasih kerana bagi bulu mata supaya menghalang sampah masuk dalam mata. Ya Allah, berilah aku. Sepatut setiap juzuk tu kita kena bersyukur. Tapi kita bersyukur ke tak? Tidak. Ya. Tetapi Allah Maha Pengampun. Allah Maha Pengampun. Ya. Setelah datang ayat tu, Allah tu tiba-tiba Allah, sepatutnya kalau kamu nak itu nikmat Allah, maka kamu tak akan hitung. Itulah hebatnya Allah, itulah kuasa Allah. Sepatut begitu. Tak. Tapi Allah tak, innallaha laghafur rahim. Allah Maha Pengampun. Ya, di atas kecuaian kita tidak bersyukur, di atas nikmat. Kadang-kadang kita ni bila makhluk bagi kita terima kasih sungguh-sungguh. Ya, bila makhluk bagi pada kita, orang bagi katalah, orang bagi duit 1,000. Terima kasihlah, tolong saya tengah susah. Tapi yang Allah bagi ni kita tak syukur. Ya, yang makhluk bagi kita hargai. Yang Allah bagi kita tak rasa besar. Ya, ni kadang-kadang ya, ni sifat manusia. Ya, Allah Maha Pengampun dan Maha Pengasihani. Wallahu ya'lamu ma tusirruna ma yun. Dan Allah tahu apa yang kamu sembunyi. Ada orang yang tidak zahirkan pada kalimah zikir dia, kalimah syukur. Dia syukur dalam hati dia. Di atas nikmat yang Tuhan bagi. Dia sabar di atas ujian, sabarnya dia. Ya. Allah kata Allah tahu. Kamu zahir, kata kamu sembunyi nikmat yang Tuhan bagi, kamu syukur sungguh-sungguh, ataupun kamu menyembunyikan, Allah tahu semua. Ya. Ada orang yang kadang-kadang susah tapi dia malu nak minta dengan manusia. Dia sabar, dia tahan. Allah kata Allah tahu. Ya, kamu sabar, tahan diri nak. Ya, bila orang lain dapat, tentu kita rasa nak, orang lain pun nak juga. Tapi dia sabar. Allah kata Allah tahu apa yang kamu sembunyikan, apa yang kamu zahirkan. Wallazina yad'una min dunillahi la yakhluquna syai'an wa la yakhluqun. Dan mereka yang duk minta kepada selain pada Allah, yang dia minta ni tidak boleh mendatangkan apa-apa. Ya, duk minta pada orang mati. Ya, ada orang minta pada orang mati. Kubur-kubur dia anggap kubur keramat. Orang mati tak boleh bagi apa-apa. Ya. Ada orang kadang-kadang minta pada pokok, pada makhluk ni tak boleh beri apa-apa. Tuan-tuan minta, Ustaz minta saya sikit. Ya. Baik, yang menggerakkan hati nak bagi kita tu bukan orang tu, Allah. Ya. Maka kita kena minta dengan Allah Ta'ala. Ya Allah, ya, mohon pada Allah Ta'ala supaya gerakkan hati dia untuk bagi. Ya. Untuk lembutkan hati dia untuk bagi. Tapi siapa hakikat yang beri? Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau Allah tak izin, tak dapat. Walaupun nama tu hak kita pada adat, tapi tiba-tiba tak bagi pasal apa, bukan rezeki kita. Ya. Amwatun ghair ahya wa ma yash'uruna ayyana. Dan makhluk-makhluk itu tetap akan mati, kata Allah. Amwatun, tiba-tiba saya mari satu perkataan amwatun. Semua akan binasa, semua akan mati, ya, dan masing-masing tak tahu bila dibangkitkan. Kita tahu kita mati bila bangkit di akhirat keadaan kita setiap manusia tak tahu. Ilahukum ilahun wahid. Ya, sesungguhnya Tuhan kamu itu Tuhan yang Maha Esa. Ya, bukan dua, bukan berbilang-bilang, bukan sebagaimana yang kita bayang-bayangkan atau kita gambar-gambarkan. Ya, adapun orang yang tidak beriman dengan hari akhirat, ya, qulubuhum munkiratun. Hati mereka ni ya ingkar, sombong. Wahum mustakbirun. Sebab tu dia melahir sombong. Pasal apa manusia ni sombong? Sebab tak percaya, tak beriman akhirat. Kalau dia beriman dengan akhirat, dia yakin dengan akhirat, dia tak ada sombong. Sombong apa? Nak sombong atas dunia. Ya, semua mati belaka. Kullukum min Adam wa Adam min turab. Ya, semua kita daripada Adam, ada daripada tanah. Ya, nak sombong kerana kita banyak duit, Allah Ta'ala boleh hilang duit tu sekelip mata je. Ya, ataupun nak sombong kerana pangkat yang ada pada kita. Pangkat ni Allah nak bagi, Allah tarik bila-bila masa je. Ya, tak ada apa nak sombong atas dunia. Tapi orang yang tak beriman akhirat, Allah sebut, ya, qulubuhum munkiratun. Hati mereka ni kerah hati, sombong, dan mereka sombong.
Ya, la jarama anna Allah ya'lamu ma yusirruna ma yu'lun. Sekali lagi Allah ulang, sebenarnya Allah mengetahui ya, apa yang mereka sembunyikan dan apa yang mereka zahirkan. Tadi dah sebut sekali. Ya, tapi dalam bab ni berhubung dengan kesombongan manusia, Allah kata Allah tahu. Tadi tentang nikmat, yang ni tentang kesombongan. Ada nampak kadang-kadang kita tengok orang tu, ya, dia punya Allah jadikan muka dia macam garang, bengkeng. Tapi hati dia baik. Ada orang nampak muka lembut je, tapi hatinya keras. Ada orang nampak warak je, padahal hatinya syirik pada Allah, na'udzubillah, ataupun kufur pada Allah. Ya, nampak dia bagus. Ya, kadang-kadang ya, Allah kata Allah tahu, tak usah sembunyilah. Ya, jadi wa iza qila lahum ma anzala dan pada akhirnya ayat Allah tersebut dan bila dikata pada mereka apakah yang diturunkan oleh Allah Subhanahu taala, ini cerita-cerita yang berlaku di zaman di kalangan masyarakat Mekah pada waktu itu. Bila ditanya pada mereka apa yang Muhammad bawa, dia kata cerita dongeng. Tak ada apa, cerita-cerita macam asatirul awwalin, cerita dongeng perbekala gitu. Itulah tuduhan-tuduhan yang biasa disebut, dan mereka dibiarkan dengan tuduhan mereka hingga Allah Subhanahu wa taala yang akan bangkitkan dan hisab mereka di hari akhirat. Qad makarul ladzina min qablihim. Akhir sekali pada ayat ini, sebenarnya orang yang terdahulu daripada mereka itu telah menjalankan rancangan jahat terhadap agama Allah Taala. Bukan saya zaman kita nak hancurkan Islam, nak musnahkan Nabi, lama dah. Ya, Allah Taala sebut qad makarul ladzina min qablihim. Sebelum kamu dah ada dah rancangan-rancangan jahat untuk menentang agama Allah Taala. Ini bukan baru, ya. Cuma Allah sebut fa'atallahu bunyanahum, ya. Ya, ini yang kita menariknya, Allah Ta'ala buat kiasan ya, dalam bentuk bangunan. Allah binasakan bangunan, rancangan bangunan tu merujuk. Kalau kita duduk satu rumah, kita rasa selamat kan? Ya, bila kita dalam satu bangunan, kita rasa selamat. Pasal apa? Kalau hujan turun pun tak kena, kalau ribuan tak kena. Tapi sebenarnya bangunan tu bila dimusnahkan, dia akan menghempak orang duduk dalam bangunan tersebut. Ya. Bila berlaku gempa bumi, kita tak benar akan duduk dalam bangunan. Kita minta duduk mana? Duduk tengah padang. Padahal kita rasa selamat duduk dalam bangunan. Ini suatu kiasan Allah Ta'ala yang cukup hebat. Ya. Allah Ta'ala buat dalam bandingan soalannya orang tu duduk dalam bangunan. Rancangan jahat tu sebenarnya soalan macam satu bangunan. Dan ya, dengan asas-asasnya, dengan tiang, dengan bumbung dan sebagainya, lalu jatuh menimpa mereka. Kita duduk dalam bangunan. Bila bangunan tu jatuh, confirm kena. Sebab tu bila gempa bumi tak boleh duduk dalam bangunan. Ya, sebab rasiko bangunan tu runtuh. Rancangan jahat tu maksudnya rancangan jahat yang mereka sedang susun, rancangan itulah yang akan memusnahkan mereka. Ya. Wallahu alam, mudah-mudahan kita diselamatkan oleh Allah Taala daripada kemurkaannya dan mendapat rahmat Allah Subhanahu wa taala. Wallahu alam.